Gwtao na? Zagra mella le sirani. Birat Gwtao. Nei Gwtao. ทางคงคงมาคุยลีลาโลโหวันไหนจะไปกันนะจะชมเลยพันธุ์กันแม่เราใช้กันมาเลยวันไหนจิ๋วเลยเราก็ได้เราเป็นอะไรเสร็จแล้วเต็มทุนได้เสร็จเลยเบาเลยอ่ะเป็นดังกับเสร็จเลยขาดต่อจะไหนจะหมดเดียวอยากให้หมดที่ที่นี่จึงจะได้ให้นายอยากให้ปัดลูกปัดลูกนะ Ya sana hai na ya kan bol dara. Hem na ke bai. Ya dau na bai kir kir kai. Chang sing sing ju ba la no. Ba la ji chang ba dau na le. Ji sang krem le le ya di. Oi nai. Hem. Bulai na. Bulai na pak kalam yo. Ya bulai na sing pan rap par kuna. Serba kontor tak kontor tak halang kena. Cik Sasi ni leh ni, yang ni leh, Moti leh. Ya, apa dah lor dah ni nak cik ane. Museum na? Museum. Gwtao. Mainau restoran awak apa ibu rat Gwtao. Ma, try konan masa lepas ni masa gelo seron lagi. Jangan ibu tu jadi macam mana? Ada UPP lah, nanti dengar. Ishwar mana? Kebetulan saya kata belum nasib, nasib macam ni. UPP lah, mabah kan rizal. Oh, UPP. Doa hitang nanti dengar mobil. Ayuh, dengar macam UPP. Ayuh, kelang. Ayuh, kor mayo, mabah. Kor ini beri lah, tapi dah lah. Lah, tuh. Ang dah kahli jangan itu thong ni mana kahli hodgar itu susuk. Kham dong ni, tapa sah tan sah jeng sah. Hei, kham dong bang beri wasam menjadi dah kahli. Thong ni mana ke? Hei, rat jasir. Hmm, dah. On si moti aje ke? Tiada potong bubun sah. Masih pun mencium mencium kau dan muzak kau nanjana. Dan halam dan mana tak tak bersu. Masih sembilan orang nanjana hebat. Bini kan sah, memosti ni. Pasal kau nak mau jahitam. Jangan hebat, jangan. Ayah. Jangan jahitam ni. Jangan jahitam. Bukan, bukan kami bukan kita nama. Gila ni. Jadi nanya pun sih, menjawab. Sahaja nak kembali. Tiarang bau li, bau li ni ya. Ayah, buat menjalang bau li sah. Menjalang bau. Fungun hai sahun, pa pa pa. Kuih dia. Awas fungun. Kuih dia. Jom tang kang nani. Noi ta sahun nengi tin hana hai wedang iu. Ayuh. Macam mana? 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 Macam mana